masyarakat umum semualah pensyen, pensyen. Dan okay, this ini cara yang minta saya kertas lebih teruk dari polis Johor. Polis Johor boleh negotiate sikit. Okay, saya nak touch a bit on the election and the United Front. Persoalan United Front and election. Okay, banyak orang cakap election is in March 2017. Prediction lah, election akan bulan March, mungkin tidak lah. Okay, saya punya prediction lah. Nombor satu, BN akan menang next election lah. Okay, simple. Barisan akan menang election yang akan datang. Second prediction, Pembangkang akan kalah di Kelantan dan Selangor. Okay, Kelantan dan Selangor opposition akan kalah. Nombor tiga, BN akan menang balik 2/3 majoriti. Okay, so ini adalah dan yang saya rasa ini satu prediction yang sedih lah, sad prediction. Mengapa such a sad prediction? Mengapa satu prediction yang number one, ada infighting dalam Pembangkang. There is infighting within the opposition lah. Okay? So, berartinya there is not going to be one to one fight. Satu lawan satu kami election tidak akan berlaku. Okay? Number two, isu amanah and PAS. Apapun kita cakap, whatever we say today, it's very hard for amanah and PAS not to fight with each other. Okay, coming election. Suka tak suka? Nombor tiga, Sabah and Sarawak. We cannot forget about whether we can unite dengan parti-parti di Sabah Sarawak. And because of all this above perkara ini, ya, orang akan keluar undi kurang. In the last election, Pakatan Rakyat menang tinggi, ya, because ramai orang come back to vote. With this kind of scenario, siapa mau balik undi? So there's going to be a low voter turnout yang kita tengok, especially daripada luar negara yang balik dan sebagainya. And then the redelineation exercise. Actually, I never thought. I know Barisan Nasional is smart lah, but this delineation yang mereka buat sekarang, I think they're very good actually. Mereka salah pandang, you know. Dengan saya, kita semua ingat dengan 2.23 majority yang mereka cannot tukar, you know. But with that 222 tempat pun mereka boleh tukar. So we must give hats off to Barisan, to UMNO, kerana begitu pandai membuat kerja. So again, ini akan menyebabkan opposition susah lagi lah. Another of my prediction is, before the next election, oh, Najib will definitely akan cakap dia akan letak jawatan. Either before he will letak, or he will mention that day he is going to step down. Because ini is one of the major factor, saya ingat, yang akan menyebabkan grup-grup yang lain. Nah? So kalau Najib letak jawatan, we got no more issues. Mahathir got no issue. Muhyiddin got no issue. So habis, end game. Okay, so ini adalah prediction saya mengapa next election Barisan Nasional akan menang. Okay, saya nak go through sedikit tentang scenario politik. Okay, kalau you tengok, the last election adalah ini, these two people lah. Last election, the fight adalah mengenai Najib and Anwar. Ini kalilah, or lain kalilah lah. So it ended up with lain kalilah, okay? Ini last election punya ini. And then, kalau kita tengok undi di parlimen, you see the last election, sebenarnya pakatan did better. Mereka buat lebih, 82-89. BN jatuh. So ini menunjukkan bahawa pakatan did better, you know. That means 2008-2013 they did better. Did look worse. And if you look at the places,
very clear lah cara Malaysia punya voting lah, isi pasis sangat kuat di sini. You tengok BN is kuat di selatan aja, and you see here Pakatan Keadilan dan DAP. Okay, very polarized lah kita punya undi lah. Okay, ini menyebabkan lah kita senang nak main politik perkawaman lah. And you see ya, this election lah, dua hari selepas election lah, kita ada mobilisasi yang paling besar di negara kita. Because the rakyat tak boleh terima that Barisan Nasional menang lah, walaupun the opposition menang undi popular 53%. So there is no mobilisation lah, dua hari boleh capai crowd macam ni lah. Okay, that is a big thing lah berlaku lah, di Kelana Jaya. But if you look after that, apa berlaku adalah pergi mengundi, ambil sumpah. Semua ahli parti politik pergi sumpah. Only the people yang tak, is all this anak muda yang macam bodoh di luar parlimen, no? Won't protest. Mereka ini tak boleh setuju dengan keputusan pilihan raya. Tapi all the members of parliament, opposition, mereka semua pergi angkat sumpah. When we were outside the parliament demonstrating, mereka di dalam yamcha, you know, man, all that, on the parliament floor lah, you know. This is the problem. So, dengan gerakan rakyat and the issue of parliament. Kalau you tengok the last BN undi in parliament going down, opposition going up, what is going to happen next? Kalau ikut logik, sepatutnya next election, Pakatan Rakyat will win and BN will jatuh. Supposed to happen like that lah. So, apa jadi pada Pakatan Rakyat? How come such a strong party? Selalunya party yang akan jadi lemah when they losing, you know. But this palace of dahsyat when they winning. What happened to them? So, my conclusion, Pakatan Rakyat betray the rakyat. Okay, orang yang betray Pakatan Rakyat bukan Barisan Nasional. Okay, Pakatan Rakyat is betrayed because of fighting posisi yang diambil oleh DAP, posisi yang diambil oleh PAS. They fight. So ini macam jaring gol sendiri lah, atau kubur gali kubur sendiri. Okay, langkah kajam. This is not Barisan Nasional punya langkah. Ini adalah langkah PKR untuk gulingkan KALI. Yang satu, beberapa bulan sebelum itu dia cakap menteri besar yang paling bagus, paling bersih, yang paling baik di negara. Tapi digulingkan mengenai satu langkah yang digunakan oleh parti PKR sendiri. And then you know the whole Istana thing. I ada sekarang kes hasutan kerana Anwar masuk ke penjara. Anwar masuk penjara bukan dah jadi menteri besar. All the small langkah kajang. Satu by election di Kajang kerana Wan Azizah dah jadi menteri besar. Wan Azizah tak jadi menteri besar, Azmi jadi menteri besar. So this is the langkah kajang, which akhirnya fail lah. And then after that, of course, is the issue pudut. Ini adalah isu yang menyebabkan betul-betul mereka berpecah. Okay. So akhirnya the Pakatan Rakyat went to the grave lah. Okay. Mereka masuk ke kubur. Mereka bunuh diri sendiri. Okay. So ini ya, I'm saying that Pakatan Rakyat adalah sebuah parti was doing very well. Mereka semakin naik. Suddenly ya, with all this langkah, mereka telah kubur di dalam kubur lah. Sekarang ni kita ada macam tadi Comrade Chu cakap, we have parti ya, in Islam PAS parti. Sekarang PAS parti kalau kita tengok banyak itu topi putih lah. Okay, golongan ulama has taken over the parti lah. And ini adalah kawan-kawan kita semua di outside. Okay. So this is the situation in PAS sekarang. So PAS sekarang you have a situation where satu golongan ulama telah ambil alih PAS, and kawan-kawan kita, geng-geng kita berada di luar.
In fact, PSM, we work to our friends say, jangan keluar daripada fast fight. You know, kita memang rasa mereka boleh fight dalam kelas lah. Tetapi I think with DAP then, mereka kena keluar. Ini desakan daripada. So harapan baru, ini yang dikatakan harapan baru. If you look at this, so this new orang yang keluar daripada PAS, mereka memunculkan satu yang punya harapan baru. Okay? Manakala PAS, so kita tengok perbezaannya. PAS dianggap sebagai konservatif. Dia menang election PAS. That means dia ada sokongan of the PAS people. Dia adalah golongan ulama. Dia sokong hudud dah. Dia nak hudud diimplement sekarang. Dia juga buat bil di parlimen. Dia kuat di pantai timur dan di utara. That means in Perlis, Kedah and di Kelantan, Terengganu lah dia kuat. Okay, orang dakwa PAS ini sekarang kaki ampu-ampu. So people now say PAS is what? PAS is nothing lah. PAS tak boleh pakai. Dia semua orang ampu juga. You know? That's the attack on PAS. Here, kawan kita kurang lah. Okay? If you look at harapan baru, kita cakap dia progresif. Kalau election PAS, dia professional. Dia sebenarnya sokong hudud tetapi bukan sekarang. That is the difference. Satu cakap sekarang, satu cakap later. Itu sahaja perbezaan dia. Dua-dua terima hukum hudud sebenarnya. Just that. Satu cakap sekarang, satu cakap not now lah, later lah. Kuat pantai barat dan selatan. Okay, that means another one is dia dakwa ampu-ampu DAP. So now the what PAS say, ini orang DAP. And what we say, PAS orang UMNO. Okay, so this is the issue lah. Perbezaan antara harapan baru dan PAS. So, wujudnya satu parti Amanah Progresif Peduli. We are close with parti ini. Kawan-kawan kita juga di sini, Parti Amanah. Mempunyai satu simbol triangle. Okay, Amanah. This is the new party lah. Okay? So, this is Pakatan. So, mereka telah wujudkan a new coalition called Pakatan Harapan. What is Pakatan Harapan? 3-4-1 lah. Tolak itu, PAS tak ada. PAS is replaced by Amanah. So, this is Pakatan Harapan. And this Pakatan Harapan, when they form Pakatan Harapan, mereka dapat kutukan yang besar. You know, after, you know, bila Pakatan Rakyat sudah bunuh diri, kubur, you think they will spend lebih banyak masa lah. Nampun, tubuh satu coalition baru fikir bermasa-masa sebelum tubuh. But Pakatan Harapan ditubuhkan. Tetapi when Pakatan Harapan ditubuhkan, in Selangor, PAS ada dalam kerajaan, di Pulau Pinang tidak ada. So, you terasa tak? It's so funny. The coalition is built, a new coalition Pakatan Harapan. Tetapi dalam Pinang, ya betul. But in Selangor, they say it's not Pakatan Harapan. It is Pakatan Rakyat campur Amanah. So ada perbezaan. Lepas tu ada juga, dia tak jemput parti-parti lain. They never invite PSM, parti-parti di Pantai Timur. Buat secara terburu-buru. Even Ambika, Mariachin sangat confused. They went for this launching, they went for a meeting. Tiba-tiba ada press conference and ada cakap Pakatan Harapan sudah ditubuhkan. Tidak ada perbincangan. They didn't even know ada media akan hadir pada program itu. You know, that was how terburu-buru. Tidak mau tunggu PAS. Round table. So masyarakat sivil rasa tertipu. And then they invited Anwar to be Prime Minister. What I'm trying to say, this Pakatan Harapan, dia tidak ada program tau. Mereka tak ada program, but they got Prime Minister candidate. Nah, ini satu yang very memalukan lah. How can you have a Prime Minister candidate, you tak ada program? So for me, Pakatan Harapan terburu-buru because first dipanggil dia Pakatan Harapan. Because bila panggil Harapan, PAS tidak akan join lah. Lagi satu bila dia cakap Anwar Ibrahim, PAS tidak akan join. So memang tujuan Pakatan Harapan pastikan PAS tidak akan join pada masa depan. Okay?
Okay, just let me bagi tahu politically ya. Amana distrik partis ini tiga parti adalah Pakatan Harapan. Ya. Siapa yang mainly setuju dia adalah Rafizi, Kitsia, Mak Sabu. Okay, these are the people who are orang-orang yang penting belakang Pakatan Harapan. But then in keadilan, mereka pecah. Kerana ada orang cakap, kena masukkan PAS. Who cakap itu? Azmin say, you kena adakan PAS juga. You cannot have a coalition dengan tiga. Kita kena campur PAS. And then Anwar Ibrahim, selepas itu juga setuju. We cannot have this, we cannot have more parties. And then pecah lagi. Ambika says, you must have groups like PSM. You must have groups in Sabah and Sarawak in this group. So orang macam Maria Chin, Azmin Sharun, even Tian Chua and Surindran, mereka sokong. So you nampak, there were three levels lah. One, this is a broad coalition. Broad coalition means you bawa semua group bersama lah. Itu diminta oleh orang-orang macam Ambika and Maria and all that. One with PAS, you know, Azmin perlukan PAS kerana in Selangor without PAS kita boleh memerintah. Okay, so because of that, dia perlukan PAS. So ini adalah problem of Pakatan Harapan. Okay, sekarang saya nak berita, apakah prestasi since Pakatan Harapan ditubuhkan? Pakatan Harapan ada tanding di dua tempat lah, di Sarawak. And then di Pilihan Raya Kecil di Kuala Kangsar dan di Sungai Besar. So this is the first time Pakatan Harapan standing in election. What happened? 7 seats mereka fight among themselves. 7 kerusi fight between Keadilan and DAP. That means a party yang baru, a new coalition, yang Ishamuddin Rais, Tian Chua, semua cakap the United Front and all that, cannot agree to 7 kerusi. Mereka gaduh. And di 2 kerusi lain, they lost lah. Mereka kalah di Pilihan Raya Kecil. And UMNO menang dengan undi yang lebih tinggi, majority yang higher majority. So ini menunjukkan something seriously wrong lah. Okay? Why seriously wrong? Because this by-election, Lim Kitsiang, Mahathir, everybody cakap ini adalah referendum on Najib. So what is referendum? Keputusan referendum Najib? UMNO menang undi lebih tinggi. So it's a bad strategy. Mereka berbicara, kalau sebelum election kita tahulah boleh menang ke tak boleh. When you know you're going to lose election, why do you call it a referendum? So saya kata ini satu yang tak masuk akal. This was a poster yang keluar selepas itulah. Jika fikir amanah PAS DAP masih ego dan degil, jangan harap mempertemukan dia di PRU. This yang ramai orang sekarang fikir macam itu. Selepas apa berlaku di Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Okay. Siapa sekarang ketua pembangkang negara? Mahathir. Sangat senang. Okay. So Mahathir, I just touch sedikit on Mahathir. See, Mahathir is like now the opposition leader lah. And apa Mahathir buat, itu semua anak tanah pergi history lah. Dia bersama Kitsiang, first move dia buat adalah bersama Kitsiang. And then dia tubuhkan deklarasi rakyat. And then semua orang join deklarasi ini. Okay, deklarasi rakyat ini. And then deklarasi rakyat ini ya, kalau kita tengok, it is Mahathir, Ambika. Sekarang dalam deklarasi rakyat kita tengok, orang yang tak setuju dengan Pakatan Harapan, you know, mereka sekarang setuju dengan deklarasi rakyat. Maria, Kitsiang, Muhyiddin Yassin, orang Johor, Azmin, Ishamuddin Rais. Ini grup yang sokong deklarasi rakyat. Okay? Again, deklarasi rakyat sekali lagi no perbincangan. Okay, press conference diumumkan. And then kita sekali lagi ada perpecahan.
Orang macam Haris Ibrahim, the person who started UMNO, anything but UMNO, he don't support it. Cikgu Bat, SAMM, Rafizi tak support. Saya tak support, okay. Nurul Liza later came out to say tak support deklarasi. Dr. Kuat tak sokong. You have Gobind tak sokong dengan deklarasi raya. And then finally, you have Anwar keluarkan satu surat, dia tak sokong deklarasi raya. So this is the second time there is no perbincangan lah. That means among the opposition, dia tidak ada satu strategi. Apa nak buat? Kerana tidak ada perbincangan, you know. And here kita tengok, sekarang kita tengok Mahathir and Anwar say don't trust dalam surat itu. Dia cakap jangan trust Mahathir kerana Mahathir and Daim are the problem of all our problems. And I thought because banyak orang dalam keadilan sekarang semua sama bersama Mahathir. So much money spent on campaign bawa Mahathir ke sana sini. Anwar sudah worried. Oh, I'm forgotten. Nobody's worried about me. Okay. And then you know Mahathir buat this signature campaign 1.2 million. Some said all bluff and all that. He went to the king. Jumpa king. Ini lagi satu kontroversi lah. Lepas Mahathir jumpa king, Najib keluarkan statement. Dia cakap actually the king didn't layan him. Okay. Second thing is the legal challenge lah. Okay, sekarang Mahathir juga ambil satu kes terhadap Najib. Dia sudah kalah kes ini. So the system kehakiman. So dia cuba jumpa agung, tak jadi. Dia use the undang-undang, tak jadi. Then now ada satu lagi adalah the DOJ, Department of Justice di US ada. And sejak Department of Justice ini, kita ada nampak satu perhimpunan, student uprising, student, tapi tak ramai lah. Anggaran dia tak lebih 1,000 orang yang hadir di KL lah. Small amount lah, nah? Compared to perhimpunan yang besar. This, ini adalah perhimpunan minta tangkap Najib, you know. Semua orang cakap pasal itu. Bila buat perhimpunan sangat kurang yang kata lah. Okay? So now I'm just bagi you satu overview lah apa yang berlaku. Okay, so Mahathir now has started a new party ya. It's called Bersatu. And Mahathir and Muhyiddin Yassin. And selepas itu we also saw this thing ya. This golden handshake lah between Mahathir and Anwar. Sekali lagi semua orang confused. Masalah adalah bila something like that happen, grassroot orang-orang bawahan PAS, PKR, DAP, PAS, Amanah dia tak tahu what is happening. So everybody pun, so that means politik kita not dalam lah, not matang. Okay. And then ini adalah Zuna lah, dia tulis. Dia cakap Mahathir dengan Anwar Shaken, Najib sudah habis. Okay. Is it true? Okay. And then now we have Bersih 5. Okay, kita semua tahu ada Bersih 5. Ini Bersih 5 tahun ini 19 November akan berlaku 19 November selama 6 jam. Okay, the last Bersih was 20 jam, this Bersih 6 jam akan berlaku di most likely di Kuala Lumpur. Tempat belum dimaklumkan lagi. So Bersih 5, maybe we need Bersih 6, 7, 8, kita tak tahu lah. Because Bersih itu adalah satu proses ongoing. Itu yang dikatakan. So jangan, siapa-siapa yang harap buat Bersih 5 akan selesaikan masalah, cannot lah, because it's just a process. Okay? Kalau ada Bersih, apa kita ada? Kita juga ada Himpunan Maruah Melayu. Sekarang ini ya, saya selalu cakap dia kita pakai baju merah yang baik, dia baju merah yang jahat. Ini baju merah ini perhimpunan Melayu, Maruah Melayu ini, mereka adalah setiap kali, so mereka when orang Melayu keluar, mereka basically mengatakan
Bersih itu adalah bukan Melayu punya lah, orang Cina punya, orang Banda punya. So this is the issue lah. Kalau kita tengok semua statistik semua menunjukkan that Najib ambil duit, kita semua tahu. Nah, semua kita tahu, but the only person who can, if you want to tangkap Najib in Malaysia, ia hanya boleh dilakukan oleh ini orang. AG, boleh tak? Boleh tak AG tangkap Najib? Okay, and then diorang buat satu komiti untuk siasat. Komiti itu cakap apa? There's nothing wrong in one MDB. SPRM, Suruhanjaya Rasuah. SPRM cakap, sudah tukar ketua-ketua SPRM. Sekarang ada SPRM baru. Okay? And this SPRM baru nak siasat siapa yang bocorkan rahsia. You see the SPRM lama and SPRM baru. Then you have seorang IGP yang cukup efisien. Khalid. Okay? And then bank negara. And we have this yang Chu cakap tadi. With all this, dengan semua weapons ini, UMNO, PAS, FND, with all this, plus this one, the National Security Council dia boleh panggil satu darurat. Do you think you can shake him? That's the issue lah. End of the day, Najib is very powerful. Okay? But then, for me, I feel UMNO, kalau kita tengok bagaimana Badawi digulingkan, sebelum ini bagaimana siapa tu Perdana Menteri sebelum itu diguling Mahau Husinon. Husinon digantikan oleh Mahathir, selalunya adalah desakan daripada UMNO sendiri. So if this guy resign, the problem sudah selesai. Masalah sudah selesai untuk UMNO. All the rakyat akan cakap, orang Najib tak ada lagi isu. Muhyiddin Yassin, semua akan cakap, okeylah, orang jahat sudah keluar. So tak perlu ada bersatu lagi. Semua balik kepada UMNO. So the problem doesn't solve here. But I think UMNO akan tukar Najib sebelum election, atau Najib apa umumkan dia akan letak jawatan selepas election. Okay, ini persen. Okay, soalan saya adalah boleh tak BN punya victory ini di reverse? Saya tadi cakap bila saya start forum saya cakap BN pasti akan menang. Sekarang saya tanya balik soalan, bolehkah kemenangan itu tidak berlaku? Bolehkah opposition? Bolehkah? Boleh, can. If opposition bersatu lah. Simple as that. But can the opposition bersatu? One to one fight, seat negotiation. So boleh. Now, a simple scenario lah. Scenario PRU 14 lah. Ada satu lah. A, BN lawan pembangkang satu lawan satu. Second scenario is ini, now apa yang dibincang inilah scenario A. Ini scenario B, dia cakap in Selangor we have a different coalition. Selangor campur PAS, Kelantan lain coalition, Penang lain coalition. So ikut negeri lawan lah. Okay, ini scenario yang kedua lah. Scenario yang ketiga, semua masuk lawan lah. All in all, masuklah 3 corner ke 4 corner ke 5 corner. So what do you think will happen? Think A ke B ke C? C. So this is opposition. If you take the scenario of A, this party pass versus, you see, sekarang ini coming election, Kelantan, the prediction is Kelantan itu akan BN akan menang.
BN akan menang because of the situation of the floods. Nik Aziz tidak ada lagi, so mereka boleh menang lah. BN akan menang. So Amanda sekarang cakap, saya benarkan PAS tanding one to one in Kelantan. You benarkan saya bertanding di Selangor, jangan kacau. Do you think PAS akan setuju? Because PAS punya position, dia cakap, saya menang tapal, saya kena pergi syurga. At end of the day, I'm answerable to God, not to you people. So, I'm menang ke kalah. You know, that's the PAS position. So, dia tak ada masalah. So, do you think PAS akan tanding? Definitely dia akan tanding. And do you think, what about DAP? Adakah DAP akan allow PAS or allow Amanah? So, in this scenario, BN lawan satu, lawan satu, very impossible berlaku lah coming election. If you take the scenario B, again, it gantung kepada the negeri lah, whether mereka setuju atau tidak. And then, of course, the scenario C lah. Semua masuk tanda. Okay? This is the scenario C. Okay, can this victory be lasting? Another problem is, persoalan adalah, walaupun pembangkang bersatu, can they bersatu untuk jangka masa yang lama tak? That is the second issue. The problem is, kalau pembangkang nak lasting, dia perlu resolve major dispute. Satu adalah isu agama. You think of this are the three issues they cannot solve. Satu adalah hudud. Hudud because issue agama. Local government election, kalau you tengok secara mata kasar, very simple, but local government election, why you want to oppose? Tetapi PAS oppose local government election, dia cakap, because all the local government election dimenang oleh orang-orang yang bukan Melayu, bukan Islam. That's why we oppose local government election. Dia bukan oppose local government election untuk sebab lain. So again, the question of race and religion is the fundamental lah. And then dia tak setuju with Anwar because of issue moral. Again, berkait dengan agama. So everything why they cannot agree is this. So if, okay, ini I go through, kalau you tengok all the coalition sebelum ini lah, kita ada 1945 Putra ANCJA. Okay, this is the one, this is the biggest coalition lah we had in Malaysia. But if you look at 57 Barisan Sosialis, one of the masalah Barisan Sosialis was isu bahasa rasmi. Ini adalah satu sebab lah, bukan the main, ada juga sebab lain lah, confrontation, the state crackdown and all that. But one of the issue is bahasa rasmi. If you look at gagasan rakyat, di mana sekali lagi the issue was issue Merdeka University, issue sekolah regular, again, the issue sekolah was one of the main reason gagasan rakyat failed. So if you look at Barisan Alternatif, mereka gagal kerana issue negara Islam. And kalau kita tengok Pakatan Rakyat, dia gagal kerana issue hudud. So we have to address this issue. The opposition kena address the issue. Kalau tidak, boleh lari daripada isu-isu ni lah. Okay, pengurusi, ambil sedikit masa. Okay, explain issue United Front. You think of United Front, the Chinese, the ada dua version lah. One is the United Front version of Lenin and Trotsky, Communist International. Itu adalah 1920, Lenin punya argument on United Front, and also the Mao, Chiang Kai-shek kind of United Front. Dia ada sedikit perbezaan. Sekarang di negara kita, kita semua pun kita cakap United Front. United Front yang dimaksudkan oleh Lenin dan kemudian Trotsky adalah United Front, all the people who agree with the United Front agree dengan ideologi yang sama. Tapi ya, tapi itu adalah zaman itu. Sekarang, zaman sekarang, the United Front is actually what they call a popular front. Semua setuju. Untuk kalau semua bersama menentang Mahathir, that is a United Front. So ada perbezaan istilah. Tapi ya,
The question is, ini I just not going through lah, but just to explain that ada banyak United Front yang successful lah. Chiang Kai-shek, Mao Zedong, melawan, you know, fighting against imperialist dulu. So mereka ada perlawanan lah, melawan Second United Front, First United Front, pergabungan lah. And Stalin pun ada guna konsep United Front lah, dia kerja dengan grup-grup di sebelah kanan lah. But the question is, United Front yang sekarang ni, so today ya, apa yang ada, Isya Munir Raya semua cakap, ini, this is the United Front. Mahathir Anwar Jabat Tengah, dia cakap ini United Front. Deklarasi Raya, dia cakap ini United Front. Saya kata ini adalah press conference oriented, not position building oriented. That means, United Front yang ditupu sekarang, dia press conference saja. Dia tak ada position. You know. Buat satu press conference, dia umumkan. Because tak ada posisi. Lepas tu tidak ada satu clear line, siapa enemy, siapa friend. Macam mana United Front boleh ada di Penang jadi enemy, di Selangor jadi ally. Ini adalah United Front zaman the 21st century ya, Malaysian version. Not serious lah, very cicai version lah. No? There is no position on hudud, no position on election. Dalam isu hudud pun mereka tak ada posisi. Macam mana boleh panggil United Front? Dalam isu election, tanding mana kerusi pun di Sarawak, 7 kerusi mereka gaduh. And very top down, that means semua keputusan dibuat oleh atas, lain semua ikut. Kita tengok dalam Facebook, WhatsApp, everybody.